لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك Kami menyambut panggilan-Mu Allah, panggilan-Mu tiada sekutu bagi-Mu. Sesungguhnya nikmat-Mu dan pujian dan kerajaan-Mu tiada syirik kepada-Mu. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد محمدٍ الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناس الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدر ومقدار العظيم وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد الحمد لله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى محمد Tuan Pengerusi, pimpinan masjid, jawatan kuasa pengurus dan pentadbiran masjid Jami' Al-Hidayah, tuan-tuan, ayah-ayah, muslimin dan muslimat, tetamu-tetamu Allah, barisan media yang bertugas dari Kementerian Multimedia, alhamdulillah, insyaAllah, assalamualaikum warahmatullahi Muslimin dan muslimat, tuan-tuan, ayah-ayah, tetamu-tetamu Allah yang dipilih, yang disebut dan dijemput oleh Allah untuk berada nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid, untuk seketika kita memberikan ruang. Ruang apa? Ruang pengecajan. We are charging our iman. Sebagaimana yang kita sebut pada pertemuan yang lalu, Allah buat solat ketika Nabi sakit, Nabi tercedera, Nabi terluka, Nabi hampir tewas dalam perjuangan di dunia. Ketika usia Nabi berusia 50-51 tahun, Amul Huzni, tahun di mana Nabi diuji dengan penuh ujian yang sangat berat dan dahsyat. Ketahun itulah tuan-tuan, Allah matikan Sayyidina Khadijah dan Allah matikan juga Abu Talib. Maka dalam keadaan Nabi lemah, hampir tewas dalam dakwah,
terkapai-kapai, terhuyung-hayang. Umpama Nabi berada di atas kapal Bahtera, ombaknya sangat dahsyat, hampir karam, nak berpaut dekat mana ni? Maka ketika itulah Allah mengangkat, Subhanallazi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram, minal masjidil harami ilal masjidil aqsa, allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas sami'ul basir. Surakallahul azim. Ketika Nabi berduka, Nabi tercedera dan Nabi terluka, air mata mengalir di atas bumi yang bernama dunia, Allah hantar malaikat Jibril AS. Wahai Jibril, engkau angkat Nabi ku. Dia sedang menangis, dia sedang terluka, dia sedang tercedera, dia sedang diuji dengan ujian yang sangat berat di dunia. Yarfa', Allah angkat Nabi Muhammad. Yarfa' is asra bi'abdi. Ketika Nabi diangkat ketika itu, tuan-tuan, Allah sedang merehat dan merawat. R&R. Maka peristiwa Al-Isra' wal-Mi'raj adalah R&R. Nabi tak larat dah. Nabi tak tahu nak buat apa. Sebab tak ada siapa yang nak jaga Nabi. Sayyidina Khadijah dah wafat. Pak menakan Nabi dah tak ada. So, protector Nabi dah tak ada. Siapa nak sokong aku? Siapa nak layan aku? Siapa nak sambut tangan aku? Siapa yang nak duduk belakang aku? Aku dah tak ada siapa-siapa. Semua orang perli. Semua orang sindir. Semua orang kecam aku. Who is my real protector? Who is my real supporter? Pendakwah pun bertanya, ketika saya dikecam, ketika saya disaman, siapa yang nak support saya? Siapa orang pertama yang mai duduk belakang saya? Maka benda yang pertama yang Nabi duduk, tuan-tuan, Nabi bermunajat, Nabi beruzlah, ya Allah, aku sedang diuji, ya Allah, aku nak tengok siapa orang pertama yang mai duduk sebelah aku ketika aku dikecam dan aku disepak terajang oleh Arab Quraisy. Maka ketika itulah, tuan-tuan, Allah mengangkat air mata dan doa Nabi. Maka Allah merehat dan merawat, naik ke langit. Bila naik ke langit, tuan-tuan, Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad, maka Allah sedang mengecas iman Nabi. Turun daripada tak sampai semalam, keluar daripada Isyak Maghrib tu, Maghrib Isyak, tak sampai subuh, tuan-tuan, Nabi dah turun ke bumi dalam peristiwa Isra wal Mi'raj. Bila Nabi dicas iman dia, Nabi tengok syurga, Nabi jumpa Nabi-Nabi, Nabi dapat motivasi daripada Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim, Nabi dapat program munajat perdana yang Allah buat. Kalau saya tanya tuan-tuan, sebutkan program munajat perdana yang pernah berlaku dalam hidup Nabi, jawapannya Isra' wal Mi'raj. Maka kuliah maghrib ni, tuan-tuan kena anggap seperti Isra' wal Mi'raj. Sebab Allah sedang merehatkan tuan-tuan. Tuan-tuan tak duduk atas jalan. Tuan-tuan tak kena maki. Tuan-tuan tak kena horn traffic light. Tuan-tuan tak ada tension di luar. Tuan-tuan duduk tenang-tenang malam ni bersama Ustaz Manis. Mudah-mudahan Allah memberikan ketenangan. Bukan saya yang bagi. Allah yang memberikan ketenangan kepada tuan-tuan. Nabi turun daripada Isra' wal Mi'raj tak lama, tak sampai setahun. Dalam kitab Ar-Rahiqul Makhtum, dalam kitab Sirah Nurul Yaqin diceritakan, qabla sana, before a year, maka turunlah perintah untuk Muhammad. Satu Muharram, detik permulaan perkiraan tahun Islam hijrah, perpindahan Nabi dan umat Islam. Sambung. Dari kota Mekah ke kota Madinah. Bila turun ke langit, tuan-tuan, turun ke bumi, tak lama lepas tu baru keluar perintah turun hijrah. Pasal apa Allah buat Isra' wal Mi'raj dulu baru hijrah? Pasal apa hijrah Nabi kena jalan kaki sedangkan Isra' wal Mi'raj naik buruk? Tak boleh ke Allah buat buruk yang sama dalam hijrah? Logically, logik akal, innallaha ala kulli syai'in qadir, Allah berkuasa atas segala sesuatu. Tapi kenapa Allah tak buat hijrah naik buruk? Dan kita nak sambut mak hijrah hujung minggu ni. So significant tajuk yang kita bincangkan. Rupanya tuan-tuan, jawapan dia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kenapa Allah tak buat hijrah menggunakan buruk? Sebab dalam Isra' wal Mi'raj, Allah dah fully charge. Iman Nabi dah charge. Bila iman dah charge, hak jauh terasa dekat. Yang berat terasa ringan. Macam tuan-tuan lah. Bulan puasa, iman tuan-tuan di charge setakat 23 rakaat sembahyang tarawih. No problem bro. Betul tak? Cuba tuan-tuan buat lepas Isyak 23 rakaat sembahyang sunat. Mati dulu rasanya. Hilang dah iman kita. Tunggu bulan puasa pula. Sallallahu alaihi wasallam.
So hidup manusia ni adalah kita kena sibuk cari bila masa aku nak charge iman aku ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tu sebagai mukadimah dia. Mukadimah pun dia lima orang. Okey, tajuk kita malam ni tuan-tuan muslimin dan muslimat rahimakumullah. Okey, saya harap tuan-tuan bersama saya malam ni kita bagi special sikit. Bukan sekat malam ni, setiap mai tu kau special lah untuk orang jalan baru ya. Okey, tajuk kita garis masa fitnah bangsa. Wei, macam tajuk pidato diraja ni. Okey, garis masa fitnah bangsa. Tuan-tuan dan puan-puan bersama saya. Berdirinya saya di sini disebabkan di sini memang tak ada kerusi. So kena berdirilah. Okey, masalah dia semua. Okey, tuan-tuan kerusi kat sana kan? Ha, memang tak boleh duduk. Okey. Saya nak bawa tuan-tuan dalam cerita perkongsian malam ni, dia ada sirah, dia ada akidah, dia ada fiqah, dia ada syariah, dia ada adab dan akhlak, dia rangkum semua. Jadi tajuk kita malam ni Allahumma salli ala Muhammad, dan dia ada hadis tentang akhir zaman. Okey, saya nak mulakan macam ni tuan-tuan, Allahumma salli ala Muhammad. Okey, cerita tentang akhir zaman ni, okey kat sini ada poin yang saya buat. Okey, ada tertulis perkataan fitnah ataupun sallallahu alaihi Muhammad fatana ataupun fitan dalam kitab Al-Fitan karangan Syekh Imam bin Nuaim, Nuaim bin Hammad. Fitan ataupun fatana bermaksud tarikan, godaan, tolakan, gangguan, kedahsyatan yang berlaku dan peristiwa yang berulang. Itu disebut sebagai fitan ataupun gangguan dan menghasilkan perkataan fitnah. So fitnah ni adalah satu gangguan, tarikan supaya kita tak jadi main masjid, tak jadi jumpa Allah, tak jadi semayang, tak jadi zikir. Bila benda baik tak jadi, ada benda yang menarik. That is the meaning of fitan. Itu secara lughah, secara bahasa ataupun kita kata secara basically. Boleh? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. So fitnah akhir zaman ni tuan-tuan, dia boleh tengok dengan beberapa benda. Okey, fitnah akhir zaman. Sebab apa saya ambil tajuk ni? Sebab kita akan sampai kepada tajuk fitnah bangsa. Sallallahu alaihi Muhammad. Dan bangsa yang kita nak tengok pada malam ni tuan-tuan adalah satu-satunya bangsa yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menjadi signal dan indikator kepada berlakunya kiamat dan berlakunya dajjal. Iaitulah tidak lain dan tidak bukan adalah Arab. Dan kita baru habis selesai apa? Zulhijjah dan nak masuk Muharram. So tajuk ni saya rasa significant. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Okey. Tentang akhir zaman ni tuan-tuan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Salah satu komponen yang terlibat langsung dalam peristiwa akhir zaman ataupun salah satu tanda akhir zaman ni, nak tengok akhir zaman ni bila? Tengok dekat ada beberapa benda. Yang pertama orang. Tanda kiamat ataupun tanda akhir zaman boleh tengok kepada beberapa benda. Yang pertama tuan-tuan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey, kita kata tanda. Sakar ni. Ni bukan perli ya. Okey, tanda akhir zaman kita boleh tengok kepada beberapa aspek. Yang pertama tengok kepada orang ataupun individu. Sallallahu alaihi Muhammad ataupun bangsa ataupun negara. Okey, ini tanda akhir zaman yang pertama. Kita boleh tengok kepada individu kita lah. Kan kita belajar akhir zaman, tanda akhir zaman bila anak jadi tuan kepada mak. Bila orang bila mak melahirkan tuan, bila orang mendewa-dewakan dunia, bila orang mendewa-dewakan muzik, bila orang anak muda menyembah berhala, berhala moden, bila anak muda melakukan maksiat secara terang-terangan, dicabut rasa malu. Dulu nak buat dosa seorang-seorang, sekarang buat dosa live. Saya tengah buat dosa ni. Dulu buat dosa senyap-senyap, cari pintu, cari tembok, cari jambatan dulu. Zamanlah live. Lagi ramai orang tengok, lagi best. Itu zaman dia. Sallallahu alaihi Muhammad. So, individu. Bangsa, salah satu bangsanya adalah Arab. Yang kita nak tengok sekejap lagi. Yang saya nak bawa main tajuk kita malam ni. Sallallahu alaihi Muhammad. Dan negara-negara yang berperang, yang terlibat langsung, siapakah negara yang bila saya sebut sekejap lagi, tuan-tuan tengok, nak tahu Al-Mahdi keluar bila, nak tahu Dajjal keluar bila, negara tu menjadi tempat target kita.
Ni bukan saya kata ni. Kita sebut balik apa yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, tanda akhir zaman kita boleh tengok kepada alam. Alam ni kejadian. Sallallahu alaihi Muhammad. Alam kejadian banjir, benda yang pelik-pelik. Dulu benda yang pelik-pelik ni gempa bumi, kita kata tsunami, benda yang sangat jauh dengan kita. Tapi sekarang benda yang lagi pelik dan paling pelik depan mata. Betul tak? Dulu benda yang sangat-sangat dahsyat ni tuan-tuan sallallahu alaihi Muhammad, termasuk di Pulau Pinang. Mustahil Pulau Pinang boleh banjir. Negara yang berada di pulau, mustahil kita fikir logik sallallahu alaihi Muhammad. Dan Selangor KL, tempat yang paling banyak signal bila berlakunya amaran tsunami dan banjir. Tapi di KL dan Selangor lah yang paling kerap banjir. Lagi canggih teknologi manusia, lagi banyak musibah Allah bagi. So kecanggihan manusia tidak mampu menyelamatkan dan tidak mampu melawan kecanggihan Allah Azza wa Jalla. Semua akur dan tunduk. Hang canggih tera mana pun sistem Muhammad sallallahu alaihi Muhammad kepada alam. Tanda akhir zaman yang ketiga kita boleh tengok kepada tuan-tuan Allah sallallahu alaihi Muhammad kepada zaman. Okey, kita boleh tengok zaman bermula zaman nubuwah, zaman khalifah, zaman manhaj nubuwah, zaman khulafa ar-rasyidin, zaman Umayyah, zaman Abbasiyah, zaman Turki Utsmaniyah. Sehinggalah zaman kita mulkan Jabariyah ataupun mulkan Jabrian, raja-raja yang sombong, pemimpin-pemimpin yang memakan dan melahap wang rakyat, harta rakyat. Ni zaman sekarang. So, akhir zaman boleh lihat pada zaman. The changing of face. Allahumma salli alaihi Muhammad. Ini antara tanda-tanda yang kita boleh tengok tuan-tuan. Benda yang boleh disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah inilah benda-benda yang kita tengok keliling kelalang kita yang boleh terlibat, yang akan terlibat, yang sedang terlibat dalam peristiwa akhir zaman. Okey, itu sebagai mukadimahnya. Jadi malam ni saya nak bawa tuan-tuan, Allahumma salli alaihi Muhammad, dan bangsa, salah satu tajuk kita malam ni, macam mana bangsa Arab tu menjadi tanda akhir zaman yang kita boleh tahu Imam Mahdi dan juga kiamat tu berlaku bila. Salah satu kita nak tengok pada bangsa Arab. Bila cerita tentang bangsa Arab tuan-tuan, saya nak bawa tuan-tuan bermula sejarah awal bangsa Arab. So Arab awal zaman, Arab pertengahan zaman dan Arab akhir zaman. Kenapa Nabi mencelakakan bangsa Arab? Sallallahu alaihi Muhammad. Dalam kitab hadis akhir zaman, Bidayah wa Nihayah fil Fitan wal Malahim, karangan Ibnu Katsir, wailul lil arabi min syarri qad iqtaraba. Nabi kata akhir zaman nanti, satu zaman, satu ketika, celakalah kalian bangsa Arab. Sallallahu alaihi Muhammad. Kenapa? Sebab ketika itu, kerosakan semakin mendekat. Dan hari ini kita boleh tengok, antara bangsa-bangsa Arab, tuan-tuan, semua berlumba-lumba untuk mencapai dan menjadi negara paling kaya. Pun itu sama juga, salah satu tanda. Sallallahu alaihi Muhammad. Satu. Dan yang kedua, bangsa Arab akan kembali menjadi bangsa yang paling hina. Sedangkan dulu merekalah bangsa Nabi. Daripada keturunan kalian lahirnya Muhammad, daripada keturunan kalian Bani Ismail, lahirnya kalian Muhammad khataman nabiyyin al-amin, manusia yang paling mulia keluar daripada bangsa kalian. Tapi hari ini Nabi kata wailul lil arabi, celakalah kalian walaupun aku berasal di keturunan kalian. Sebagaimana yang saya sebut pada pertemuan yang lalu, ketika saya pergi umrah bulan hari raya hari itu, ketika saya berada di Jeddah City Tour, Jeddah Tower, Jeddah Tour di negara dan bandar Jeddah. Kalau tuan-tuan pergi tengok dekat laut dia tu, maka tuan-tuan rasa tuan-tuan duduk dekat pantai Cenang. Saya rasa macam nak buang jubah yang ada. Saya kata, aku duduk kat Arab Saudi ke aku duduk kat pantai Cenang ni? Dengan permainan api dengan perempuan dia, saya tak dapat nak gambarkan. Saya pergi tu kau sengit kopiah. Itu terah ustaz. Saya tak tahu, tuan-tuan yang bukan ustaz tak tahu apa yang sengit. Tercabutlah. Tercabut kopiah saya. Tu terah ustaz. Saya tak tahu, tuan-tuan pi ni mungkin tercabut kan belakang. Jadi tuan-tuan jangan pi lah tuan-tuan. Kau nak pi tuan-tuan kena duduk belakang saya. Okey? Ustaz, tolong ustaz. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Alhamdulillah. Tak tengok rezeki. Itu benda yang berlaku yang Nabi kata bila saya pi tengok tuan-tuan, meremang bulu roma ni. Ya Allah, aku duk cerita tentang akhir zaman ni, selama ni teori. Sebab apa? Dalam kitab. Praktikal tak tengok. Bila pi tengok sendiri, ya Allah. Ish,
Patutlah Nabi mencelakakan. Punya dahsyatnya bangsa Arab, tuan-tuan. Pengalaman saya berbicara dengan pengusaha-pengusaha hotel. Saya sebut benda ni dekat masjid mana tahu? Saudara Muhammad, salah satu poin dia. Kebetulan dalam tu bos hotel ada tengah kuliah maghrib. Saya takut saya tersilap fakta. Antara bangsa dan guest customer yang paling teruk di Pulau Pinang, Hotel Batu Feringgi, tuan-tuan boleh pergi sembang dengan bos-bos hotel ni, adalah daripada guest Arab. Apa yang mereka buat, saya tak maulah cerita kat sini. Sandalah semua mak. Saya keluar untuk kena tembak. Ustaz ni, ustaz manis ni, mereka dah membongkarkan rahsia ke-Araban. Padahal Nabi dah cerita lama dah. Teruknya bangsa Arab adalah antara guest yang paling teruk di, kita kata di inilah, di Batu Feringgi. Antara contoh testimoni yang diberikan oleh pengusaha-pengusaha hotel. Okey, tuan-tuan muslimin dan muslimat rahimakumullah. Okey, starting bangsa Arab ni kat mana? Saya nak ambil kat sini tuan-tuan eh. Soalan dari Muhammad, Nabi Ibrahim alaihissalam. Okey, ni point kita. Okey, starting point kita. Nabi Allah Ibrahim disebut sebagai Ababul Anbiya, bapa segala segala nabi. Bila Nabi Ibrahim ni, Nabi Ibrahim ni tuan-tuan is around 2800 before century BC. Kalau kita sekarang BC juga tapi before COVID. Before COVID. Tapi ni BC ya. Before BC ni bukan before COVID, before century, sebelum 1 Masihi. Okey. Jadi macam mana nak tahu zaman Nabi Ibrahim dengan zaman kita? Macam mana nak cek tempoh tempoh beza masa zaman tuan-tuan? Tuan-tuan faham soalan saya? Macam mana nak kira zaman kita, tempoh masa, selang masa, beza jarak masa antara zaman kita dengan zaman Nabi Ibrahim? Macam mana nak kira? Plus nampak nampak gaya memang semua SPM matematik semua fail. Saya tahu dah tengok muka tu dah. Ha? Okey, 2022. Campurlah. Sallallahu alaihi wasallam. Kan ni sebelum Masihi. Sekarang kan kita dah Masihi. So beza kita dengan Nabi Ibrahim is around 4000 plus ataupun hampir 5000 tahun. Okey, tak apa. Yang ni fakta ni tak perlu hafal pun. Tak nak periksa. Okey, muslimin dan muslimat. Nabi Ibrahim adalah bapa kepada tiga bangsa sallallahu alaihi wasallam ataupun agama yang utama di dunia. Okey, dengar ayat saya. Nabi Ibrahim adalah bapa sallallahu alaihi wasallam kepada tiga agama utama dunia. Adakah bukan ustaz, Nabi Ibrahim bapa kepada tiga agama sedangkan agama satu je Islam? Ha, dengar dulu ah, dengar dulu. Dengarkan dulu penerangan saya. Jangan rakam, jangan ambil kat sini saja. Saya memang confirm kena fitnah. Okey. Nabi Ibrahim melahirkan tuan-tuan, saya ringkaskan, Allahumma salli alaihi Muhammad. Nama anak Nabi Ibrahim namanya Ishaq. Okey. Ishaq bin Ibrahim alaihissalam. Daripada Ishaq lahir anak keturunan yang namanya Aish, Al-Aish dan juga Yaqub, dua beradik kembar. Sallallahu alaihi Muhammad. Yaqub lah. Yaqub. Aqaba Yaqubu, orang yang suka berjalan. Ni Yaqub ni berasal dari perkataan Aqaba, orang yang suka berjalan malam. Berjalan dalam bahasa Ibrani, Nabi Ibrahim ni bangsa bukan Arab eh. Tuan-tuan, nabi-nabi Arab berapa orang? Nabi ada berapa orang nabi? Nabi ada 124,000 dalam kitab masyhur. Daripada 124,000, yang keturunan bangsa Arab hanya 4 orang. Okey. Bakinya tuan-tuan, starting daripada Nabi Ibrahim alaihissalam, jumlah nabi yang berketurunan Bani Israel ataupun Yahudi berjumlah 123,988. Pasal apa nabi banyak daripada keturunan Bani Israel ni, Yahudi? Dia macam sekolah. Sekolah ma'tafis 100 orang pelajar dengan sekolah kebangsaan 100 orang. Cikgu yang diperlukan di ma'tafis dengan budak, bilangan budak yang sama, mungkin tak sama. Sebab budak tafis kita kata budak yang mungkin boleh dikawal. Jadi 10 orang cukup jaga. Tapi budak SMK umumlah 100 orang pelajar tak cukup 10 orang cikgu. Walaupun bilangan dia sama, sebab apa? Mungkin tahap kenakalan, bukan jahat eh,
kenakalan berbeza. Lagi ramai nakalnya manusia, lagi banyak penunjuk dan pendidik yang diperlukan untuk menunjuk dan mengajar manusia. Logik akal dia. Maksud dia, antara bangsa Arab dengan bangsa Yahudi ni, tuan-tuan, ketika itu, bangsa jenis Yahudi ni, antara kita kata bangsa dan manusia yang paling teruk di dunia. Bila hampa paling teruk, maka Allah hantar Nabi paling ramai dekat hampa, sebab hampa paling kurang ajar. Ini bangsa Yahudi. Sebab tu Nabi-Nabi paling ramai adalah bangsa Yahudi. Okey, balik cerita Nabi Ibrahim tadi, tuan-tuan. Ishak ada anak Yakub, Ishak dan Yakub. Daripada keturunan Aish ni lahirlah tuan-tuan, sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan boleh follow ah? Boleh. Okey. Keturunan Aish lahirlah bangsa Rom. Rom ni siapa? John Biden, George W. Bush, Bill Clinton. Lagi, sallallahu alaihi wasallam. Sebelum tu Barack Obama. Geng-geng ni lah. So geng Rom ni adalah keturunan yang berkulit putih macam saya ni. Gelak siapa pak cik? Tak puas hati. nak tengok dekat ke? Nampak tengok jauh memanglah gelap. Okey? Insya-Allah. Nampak jangan. Salam nasihat mama. Okey? Ah, tak apalah, ambil kat ustaz lah. Ustaz mana boleh kalah? Tak mau kalah ustaz. Okey. Okey. Rom adalah keturunan Nabi Allah Ibrahim AS. Pindah ke mana? Pindah ke Eropah. Daripada keturunan Yakub melahirkan bangsa Bani Israel. Sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa Bani Israel? Daripada Bani Israel ni lahirnya bangsa Yahudi. Okey. Boleh. Sallallahu alaihi wasallam. Okey, nampak ah? Ishak, Yakub, sallallahu alaihi wasallam. Ini dari isteri pertama. Okey, tuan-tuan muslimin dan muslimat rahimakumullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, isteri pertama. Daripada isteri kedua, isteri kedua melahirkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, anaknya Ismail. Daripada Ismail, tuan-tuan, lahirlah bangsa Arab. Sallallahu alaihi wasallam. Okey. Dalam riwayat Israiliyah, walaupun jarang-jarang dan kadang-kadang dibincangkan, tapi ada riwayat. Tuan-tuan, isteri ketiga melahirkan bangsa jauh Madian. Anak dia, antara dia. Saya sebut nama anak salah satunya, nak sebut panjang. Madian, salah satu anak kepada isteri ketiga yang namanya Keturah ataupun Konturah, yang melahirkan bangsa jauh. Jawi ataupun jauh, bermaksud jauh. Daripada Jawi inilah melahirkan bangsa Melayu. Sallallahu alaihi wasallam. Ataupun bangsa Timur, bangsa jauh. Tuan-tuan, highlight saya, cuba tengok keterkaitan antara empat bangsa yang wujud. Empat benda ni. So siapakah mereka ni? Ni kedudukan dan keadaan mereka ni, status sekarang. So inilah yang akan bertarung dan berlawan menjadi peserta-peserta akhir zaman. Yang akan berlawan bersama Al-Mahdi, yang akan berlawan akhir zaman, so empat bangsa ni. Daripada jalur keturunan yang sama Nabi Ibrahim. Seulang, Nabi Ibrahim melahirkan bangsa sallallahu alaihi wasallam Rom, Nasoro, Kristian. Nabi Ibrahim juga isteri kedua melahirkan, sorry ya, anak isteri pertama lagi, anak yang kedua sallallahu alaihi wasallam melahirkan bangsa Yahudi. So agama Nasoro, agama Yahudi daripada anak yang sama. Boleh faham? Sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, bangsa Arab, bila Nabi Ibrahim pindah ke Biwadin Ghairi Zain, melahirkan bangsa Arab, Bani Ismail. Cucu cicit Ismail melahirkan bangsa Arab. Dan yang kita saya kata tadi, ketiga, Timur. Sebab tu tuan-tuan, Allahumma salli alaihi Muhammad. Saya sebut sikit kat sini. Kenapa di Indonesia banyaknya golongan Habaib dan Habib? Muslimin dan muslimat rahimakumullah, Allahumma salli alaihi Muhammad. Sebelum saya terlupa, ketika mana bangsa Arab keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni dihalau oleh Yahudi ketika tertumbuhnya negara haram Arab Saudi pada 1932, bangsa-bangsa Arab keturunan Nabi ni, tuan-tuan, pemegang Arab Saudi sekarang bukan keturunan Nabi.
Siapakah keturunan Nabi terakhir yang pegang Arab Saudi? Namanya Syarif Hussein. Syarif Hussein ni dibuang dan dihalau oleh keturunan Bani Saud ke mana? Ke Jordan. Bila tanah tak cukup, mereka dihalau lagi. Dan ke mana? Dan mereka bergerak ke Senusantara. Dan yang berada di Indonesia antaranya adalah keturunan Ahlul Bait Syarif Hussein sallallahu alaihi wasallam. Keturunan Hussein, anak cucu kita kata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anak kepada Sayyidatina Fatimah dengan Sayyidina Ali, maka lahirlah keturunan Bahabaib kat sini sallallahu alaihi wasallam. Boleh tuan-tuan? Jadi maksudnya kita dekat dengan Ahlul Bait, tapi main dengan puak-puak tertentu, semua geng-geng anti Habib, Habaib, Habaib ni semua tak layan. Kata kita, kita kata apa? Ada kita dituduh sebagai pelampau Habib dan seumpamanya. Sedangkan Nabi kata, salah satu rukun untuk mencintai aku adalah mencintai keturunanku. Sallallahu alaihi wasallam. Muslimin dan muslimat rahimahullah. Okey, boleh tuan-tuan? Okey. Empat benda ni, Yahudi antara empat beradik. Saya sebut empat beradik lah. Rupanya antara kita, bangsa Arab, Yahudi dan Rom adalah adik-beradik tiri daripada moyang yang sama. Tapi perangai Yahudi ni walan tarda sallallahu alaihi wasallam dalam surah Al-Baqarah, Allah kata apa? Ankal Yahud walan Nasara hatta tattabi'a millatahum. Walan tarda ankal Yahud walan Nasara hatta tattabi'a millatahum. Takkan redha dan takkan senang, takkan selesa, takkan duduk saja Yahudi dengan keturunan yang ada di dunia. Allah kata, sallallahu alaihi Muhammad, Yahudi dan Nasara ni takkan redha pada kamu, takkan senang pada kamu sampai bila-bila, takkan puas hati dengan kamu sampai bila-bila. Pada 1909, ketika bumi ditadbir oleh Sultan Abdul Hamid II pada zaman Turki Utsmaniyah, Yahudi telah melancarkan satu gerakan virus, dan nama virus ni virus tikus. Menggunakan tikus, sallallahu alaihi Muhammad, dan dibawa virus ni, virus ciptaan manusia. Dan siapa yang kena virus ni, dan dia target kepada orang agama dan pemimpin-pemimpin sultan yang berada di Istana Yildiz. Tuan-tuan, ini bidang kajian master saya. Nampak macam confidence lah kan? Alhamdulillah, Allah izin. Ni saya cakap ni berdasarkan fakta dan kajian. Saya tak bawa lah kitab-kitab research saya tu. Sekarang mana Allah izinkan yang saya ingat fakta ni, saya kongsi kepada tuan-tuan. Pada tajuk ni kena buat seminar. Sallallahu alaihi wasallam. Kalau tuan-tuan ada pertanyaan untuk dibuktikan, saya bersedia untuk buktikan fakta-fakta sahih. Sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan muslimin dan muslimat rahimakumullah. Jadinya bila Allah sebut dalil sahih surah Al-Baqarah. Bukan dalil sahih, dalil qat'i, hadis sahih. Bila Allah kata Yahudi takkan senang hati, maka Yahudi tuan-tuan, apa yang Yahudi buat pada kiri kanan dia? Di sebelah kanan adalah bangsa Arab. Apa jadi dengan Arab hari ini? Habis. Idza fasada ahlu Syam la khairu fikum. Nabi kata apa? Selagi mana sallallahu alaihi Muhammad, Yahudi kan dah belajar dengan sejarah. Islam takkan jatuh selagi mana bangsa Arab tidak dipecah dengan divide and imperialisme. Maka Yahudi buat apa dekat Arab? Yahudi melancarkan gerakan, dia panggil gerakan Allah sallallahu alaihi Muhammad, divide and imperialisme. Mungkin ada lecturer sejarah kat sini. Divide and imperialisme. DE. Pecah dan perintah. Zaman dulu mana ada negara-negara Bahrain semua tu kan? Kita sebut sebagai semenanjung tanah Arab. Tapi hari ini dah terpecah Kuwait, Bahrain, UAE. Sallallahu alaihi Muhammad. Dulu kita kata seketui semenanjung tanah Arab zaman Nabi. Tapi masuk sekarang tuan-tuan, negara Arab sudah pun terpecah dan dipecahkan. What is the objective? Dan di belakang dia adalah Yahudi. Sebab apa? Ketika kami nak masuk ke dalam negara haram Israel 1948, Theodor Herzl, ni nama-nama penegak negara Yahudi. Dia kata apa? Ketika kami masuk waktu dalam Palestin ni, kami terkejut. Kami ingatkan geng-geng orang Islam ni akan bangun menentang. Tapi ketika kami masuk negara haram, 19 Mei 1948, bila 19 Mei masuk je, tak ada pun orang serang.
Negara Arab sibuk negara di tempat masing-masing. Nampak tak tuan-tuan? Liciknya Yahudi ketika mereka masuk ke dalam Palestin, semua negara Arab senyap membisu. Sebab apa? Sebab kepentingan ekonomi Arab dah dipegang oleh Yahudi. Dan siapa yang bagi pinjam, bank-bank dunia dipegang oleh Yahudi. Siapa berani lawan? Sallallahu alaihi wasallam, habis kepentingan ekonomi bangsa Arab. Apa Arab? So divide and imperialisme yang dibuat oleh Yahudi. Sebab apa? Sebab dia tak mau adik-beradik tiri dia naik. Aku mesti I am conquering the world. Maka Yahudi mesti menguasai dunia. Maka dia buat, dia pijak adik-beradik dia sendiri daripada keturunan Ismail ni. Adik-beradik tiri lah. Mak tiri kan. Yahudi, isteri pertama. Kita, bangsa Arab, isteri kedua. Maka dia pangkah siap-siap bangsa Arab. So dia pijak Sallallahu Alaihi Wasallam sehingga kan hari ni bila masuk dalam Palestin sepak terajang, tak ada siapa nak lawan. Muslimin dan muslimat rahimahullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Okey, tu cerita tentang Arab. Rom pula, okey. Rom ni orang putih. Tuan-tuan, Sallallahu Alaihi Wasallam, Yahudi dan Rom ni nampak macam berkawan. Kan? Tuan-tuan, pada tahun 2000, ya Rom melancarkan Y2K. Tuan-tuan ingat istilah dia Y2K? Ha? Ingat tahun milenium kan 2000. Apa maksud Y2K? Kita tahu year 2000 lah. Kan? Year 2000. Tapi dalam kajian tuan-tuan akan jumpa satu istilah. Y2K adalah YYK. Y2K kita baca Y2000. Tapi hakikat dia sebenarnya adalah year to the Jesus kingdom. Ke arah tahun penguasaan pentadbiran Yesus. Maksudnya apa Yesus daripada? Yesus lah. Rupanya Rom dalam rancangan tahun 2000 dia tahu dah. Tahun 2000 ni fasa munculnya Nabi Allah Isa. Yang turunnya Yesus. Dalam orang ahli kitab Rom mengatakan fasa 2000 adalah fasa akhir zaman. Ahli kitab Rom. Ahli kitab Yahudi pun dia melancarkan YMK, Year to the Messiah Kingdom. Maksudnya apa? Dunia ni ke arah pentadbiran, ke arah negara Dajjal, ke arah negara Yesus. Orang Rom percaya dunia akan dikuasai oleh Jesus Christ. Dan orang Yahudi percaya dunia akan dikuasai oleh Al-Messiah. Sallallahu alaihi Muhammad. So nak buat macam mana ni? Zionis Rom, Zionis ada dua. Zionis Kristian dengan Zionis Yahudi. Zionis Yahudi Kristian bantu Yahudi. Sebenarnya dia bukan bantu. Dia nak mempercepatkan munculnya. Okey, macam ni eh. Kenapa Yahudi ni Palestin sebenarnya ketika negara Arab Saudi di bawah Turki Uthmaniyah. Bila Turki jatuh, negara Arab terkontang-kanting. Dan negara Arab ketika itu berada di bawah Inggeris. Inggeris yang pegang negara Arab. Tapi pasal apa Yahudi masuk di Palestin tu? Sallallahu alaihi Muhammad. Rupanya tuan-tuan, Palestin kan di bawah Turki. Tuan-tuan boleh follow saya. Tajuk ni dia dunia sikit tak apa. Sesekali kita kena ambil tahu kat benda ni sebab tak ada masa dah. Sebab kita sampai ke fasa ni, tuan-tuan kena tahu. Ada orang tak minat. Ini bukan sejarah. Ini akhir zaman ni. So kita kena tahu ni nak buat apa. Nak esok lusa Imam Mahdi nak keluar lah. So we have to know sebenarnya. Sallallahu alaihi wasallam. Hadis akhir zaman. Okey. Ini bukan cerita sejarah, cerita akhir zaman. Tapi dia pembawakan tu seperti sejarah lah. Okey. Sallallahu alaihi wasallam. Kat mana tadi? Palestin dan Hijaz di bawah Turki Uthmaniyah. Hijaz ni siapa? Arab Saudi lah. Arab tak wujud. Arab Saudi tak wujud istilah tu. Hijaz Arab Palestin di bawah Turki Uthmaniyah. Wasiat Nabi. Bila Turki jatuh, sebab apa jatuh? Belakangnya Yahudi dan Inggeris. Bila jatuh tuan-tuan Allah Subhanahu Wa Taala, cerita ni tuan-tuan kena follow saya pergi Turki. Baru saya sambung cerita ni kat sana. Itu pun kajian master saya juga. Okey, kejatuhan Arab Saudi, kejatuhan Turki Uthmaniyah sehingga lahirnya jatuh Turki ni antara dua kesan kedua, dua kesan utama Arab Saudi tertubuh, Palestin jatuh. Itu kesan bila Turki jatuh. Tuan-tuan muslimin dan muslimat rahimakumullah sallallahu alaihi wasallam. Saya kata apa tadi?
Okey. Kenapa Inggeris memberikan Palestin kepada Yahudi? Sebab lagi cepat Dajjal muncul, lagi cepat dunia akan dikuasai oleh Yesus. Kan pelajaran kita, kan kita percaya, yakin iman kita bahawa yang membunuh Dajjal di Babul Lut ialah Nabi Allah Isa. Jadi orang Kristian Nasara ni kena bantu payut Yahudi cepat-cepat dapat negara. Sebab lagi cepat hampa dapat negara, lagi cepat Dajjal turun, lagi cepat Dajjal turun, lagi cepat Yesus akan turun. Bila Yesus akan turun, we are the world, we are the champion, kami penguasa dunia. Sebab tu tuan-tuan nampak, Rom ni sebenarnya nampak macam lawan kawan, tapi sedang berlawan, tapi dia pun tak tunjuk. Ini penyakit Rom dengan Yahudi ni, cerdik dia, mereka bermusuhan dalam diam. Tu Rom dengan Yahudi. Tapi orang Melayu bila berkelih, dia bila berkelih orang Melayu ni sampai kemat, aku tak halai dunia akhirat. Itu Melayu. Nak selok nampak aurat habis. Orang Melayu kalau berkelih, dia berkelih sungguh tujuh keturunan. Malu kita dengar. Kita kena belajar cara nak bergaduh, pergi belajar kat Rom dengan Yahudi. Tak nampak bergaduh. Padahal sedang bergaduh ni. Soalan Lesi Muhammad. Depa akan bunuh Yahudi. Sebab apa? Sebab kami kan, ya, Nabi Isa akan bunuh Yahudi. So, cepat-cepat kena bantu Yahudi. Biar depa menang dulu. Kita menang kemudian. Lepas tuan-tuan? Okay, Allahumma Lesi Muhammad. Okay, itu gambaran dia. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Allahumma salli alaihi Muhammad. Kat mana tadi Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Okey, Nabi Ibrahim ni tuan-tuan muslimin dan muslimat, bapa kepada tiga agama. Saya ulang eh. So, daripada sini lahirlah Kristian. Sekejap kita tengok kalau sempat. Macam mana agama Kristian terbina? Agama Kristian bukan agama Samawi. Siapa yang buat agama Kristian? Siapa yang cipta sebenarnya? Allahumma salli alaihi Muhammad. Yahudi. Okey, dan juga kita kata Salam Lesi Muhammad, Melayu dan juga Arab. Okay. So, empat wajah utama dunia akan berlawan akhir zaman adalah keturunan yang sama di bawah Nabi Allah Ibrahim AS. Okay. Tuan-tuan muslimin dan muslimat rahimakumullah, Salam Lesi Muhammad. Saya ambil Nabi Ismail. Kat sini ya. Point dia. Okay. Ketika Nabi Allah Ismail AS, tuan-tuan muslimin dan muslimat rahimakumullah, Salam Lesi Muhammad. Nabi Ismail ketika ini Mekah berada dalam keadaan, okey, Mekah ketika ini, era ni Bani Jurhum. Mekah ketika ini Sallallahu Alaihi Muhammad berada dalam keadaan aman, tanpa apa? Tanpa berhala. Okey, Mekah tidak ada berhala pada zaman Nabi Allah Ismail. Saya ringkaskan tuan-tuan muslimin dan muslimat rahimakumullah, Sallallahu Alaihi Muhammad. Selepas Nabi Ismail wafat tuan-tuan, daripada keturunan Nabi Ismail ni lahir empat keturunan. Okey. Nama dia Amyar, Iyad, Rabi'ah dan juga Sallallahu Alaihi Muhammad Mudhar. Ni anak cucu cicit keturunan Ismail. Saya ringkaskan, daripada Rabi'ah ini lahirlah keturunan Sa'ud. Dan daripada keturunan Mudhar, kan kita belajar kan? Salam alaika Allahu ya Adnani ya Mustafa ya Saf wa Tarrahmani. Itu adalah Adnani. Selawat Adnani itu keturunan Mudhar bin Adnani. Keturunan inilah melahirkan keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya, my proof is, apa yang saya nak share dengan tuan-tuan, keturunan Arab Saudi dengan keturunan Nabi Muhammad adalah tidak bercampur. Walaupun memang daripada Nabi Ismail, tapi sebenarnya Nabi Muhammad dipelihara oleh Allah dan dia tidak ada kaitan pun hubungan susur galur darah dia dengan Bani Saud, Raja Saudi yang ada hari ini. So, maksudnya apa? Yang memegang Arab Saudi hari ini bukan keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu Nabi mencelakakan bangsa Arab. Kalau keturunan Nabi, Nabi tak akan mencelakakan. Buktinya pada sini. Okey, ringkasnya tuan-tuan, Allahumma salli alaihi Muhammad. Tak nak ringkas tak mana? Okey. Saya nak cepat. Saya nak ringkas nak bagi tuan-tuan nampak macam ni. Habis Nabi Ismail wafat, sallallahu alaihi Muhammad tuan-tuan.
sampailah tuan-tuan wafat Nabi Isa, Nabi Ismail ni di bumi Arab ketikalah satu Masihi. Okey, kita ambil kat sini. Satu Masihi. Apa berlaku pada satu Masihi? Tuan-tuan, siapa boleh sebut kat saya? What was happened on one the first of Masihi? Satu Masihi apa jadi? Satu Masihi adalah sallallahu alaihi Muhammad. Lahirlah Nabi Isa. Okey, ini yang dikatakan celebration of the new year, sambutan awal tahun baru tu. So, satu Masihi Nabi Isa muncul sallallahu alaihi Muhammad. Tuan-tuan, ibu dan ayah-ayah, ketika Nabi Isa muncul ni usianya 5 tahun. Apa antara mukjizat Nabi Isa? Turun makanan dari langit, hidupkan orang mati, boleh mencelikkan orang yang buta. Sallallahu alaihi Muhammad. Dan kenapa Nabi Isa, kepercayaan Yesus mesti disalib? Kenapa Nabi Isa disalib? Bukan Nabi Isa disalib, tapi mereka kan percaya yang salib tu Nabi Isa kan, walaupun Nabi Isa yarfa, diangkat ke langit. Kenapa disalib? Sebab Nabi Isa ni antara mukjizat dia, tangan kedua-dua bila digosok sallallahu alaihi Muhammad, akan kekuatan mukjizat Nabi Isa bila kedua-dua tangannya digosok. Gosok je yang hidup yang mati hidup. Gosok je makanan turun dari langit. Gosoknya yang buta celik. Jadi sallallahu alaihi Muhammad, maka ketika ini tuan-tuan, pada tahun 5 tahun, ketika pendeta Yahudi namanya Sanhedrin. Ini cerita asal usul macam mana agama Kristian terbina dan tercipta. Pada Nabi Isa ni kan boleh bercakap ketika bayi. Surah Maryam, dalil qat'i jelas. Allah sebut sallallahu alaihi Muhammad, antara mukjizat Nabi Isa bercakap ketika bayi dalam surah Maryam. Muslimin muslimat rahimakumullah. Ketika pendeta ni siapa? Ulama Yahudilah, namanya Sanhedrin. Tengah mengajar, tiba-tiba baby bercakap kat depan, angkat tangan. Baby. Umur 3-4 tahun. Bercakap, dia kata, apa yang Sanhedrin cakap ni? Hey, you are wrong. Itu bukan ajaran Nabi Musa. Itu ajaran sesat. Kamu ajar benda yang sesat. Seorang baby angkat cakap. Dahlah baby bercakap dan menyalahkan, melawan, membantah apa yang pendeta Sanhedrin sedang mengajar. Agak-agak apa perasaan tuan-tuan? Tercabar. Budak kecil kot. Sallallahu alaihi Muhammad. Ketika itu tuan-tuan muslimin dan muslimat rahimakumullah, maka pendeta Sanhedrin telah melakukan fitnah kepada Nabi Isa. Waktu tu. Fitnah apa? Fitnah untuk membunuh Nabi Isa. Ha, ketika inilah tuan-tuan, nak cerita panjanglah. Cuma saya nak ringkaskan bahawa bila pendeta Sanhedrin tak puas hati dekat Nabi Isa ni, dia pun tak tahu tak akan jadi Nabi Isa, tapi dia pun kata budak ni mesti akan jadi benda, mesti akan jadi orang apa, istimewa. Dan bila besar nanti aku takut aku akan dilawan oleh budak ni. Macam Firaun lah. Kan Nabi Musa bercakap kan. Jadi dia pun nak bunuh Nabi Musa ni. Firaun nak bunuh Nabi Musa sebab takut Nabi Musa melawan Firaun. Tapi Siti Asiyah menyelamatkan Nabi Musa. Sama cerita dia sallallahu alaihi Muhammad. Jadi bila Sanhedrin tuan-tuan, dia yang melakukan fitnah ke atas Nabi Allah Isa alaihi salam. Bila lakana Isa alaihi salam tuan-tuan, dia yang menukarkan pendeta Sanhedrin ni, kalau tuan-tuan belajar dalam sejarah sallallahu alaihi Muhammad, dia yang menukar kitab Taurat Nabi Musa kepada kitab Talmud yang disembah, yang dipegang oleh Arab Yahudi sekarang, Yahudi. So daripada kitab itulah pendeta Sanhedrin yang mereka yang mencipta ajaran agama Kristian, yang melakukan penfitnahan kepada Nabi Isa agar Nabi Isa ditangkap, diburu dan dibunuh oleh seorang raja yang namanya Herodes ketika itu. Maka tuan-tuan, agama Kristian terbina di celah ni. Sebelum ni Kristian tak ada. Ni zaman ni tak ada Kristian. Saudara-saudara semuanya. Okey, yang ada zaman ni, ketika start dari sini. Rom waktu ni yang saya cerita tadi belum Kristian lagi. Dia hanya bangsa Rom sebab nama dia Rom. Tuan-tuan boleh follow eh? Okey, tuan-tuan sallallahu alaihi Muhammad, Nabi Isa diangkat ke langit pada usia 33 Masihi. 33 tahun. Muslimin dan muslimat rahimakumullah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka 1 hingga 33 tahun adalah fasa dakwah Nabi Isa.
dakwah Nabi Isa bersama dengan follower dan subscribersnya, namanya Hawariyin atau Hawariyun, disebut dalam surah As-Saff. Okey, pengikut Nabi Musa namanya Hawariyin ataupun Hawariyun. 12 orang pengikut Nabi Allah Musa AS. Nabi Isa. Maka fasa ni disebut fasa dakwah. Okey, fasa dakwah. Saudara Nabi Muhammad. Okey, bila fasa dakwah tuan-tuan, Nabi Isa diangkat ke langit pada usia ni. Diangkat ke langit pada usia Nabi Isa diangkat ke langit. Langit ke berapa? Langit kedua. Bila diangkat ke langit tuan-tuan muslimin dan muslimat rahimahullah sallallahu alaihi wasallam, maka ketika ini tuan-tuan, bumi ini sehinggalah 570 Masihi. Siapa boleh sebut kat saya apa peristiwa yang berlaku pada 570 Masihi? Siapa ingat? Ya? Siapa ingat malam ni tom yam kita? Jawapan dia, hadiah dia. 570 Masihi apa berlaku? Kelahiran Nabi Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey, poin saya tuan-tuan. Cuba tuan-tuan tengok pada selang masa di sini. Ketika Nabi Isa diangkat sehingga Nabi Muhammad lahir, apa berlaku bumi ini? Apa berlaku di bumi? Di sini maksudnya fasanya nehi kusnehi, ketiadaan nabi. Bumi ni tak ada nabi. Bila tak ada nabi tuan-tuan, sekolah tak ada cikgu. Rumah tak ada mak ayah. Jalan tak ada polis. Jadi bang. Raja Hindu lah. Masjid tak ada AJK. Kau suka hati mak bapak aku nak guna apa? Nampak tak tuan-tuan? Maka ketika inilah munculnya ajaran-ajaran berhala, ya Allah, majusi, ya Allah, animisme, ya Allah. Munculnya ajaran pelik-pelik. Sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa? Sebab bumi tak ada nabi ni, maka bumi ni tandus kepada innaka laminal mursalin, penunjuk. Petunjuk tak ada. Siapa nak ajak? Siapa nak tunjuk? Siapa nak kata hak betul itu betul? Siapa nak kata salah-salah? Siapa nak kata haram? Tak ada. Semua halal. There are no haram. Everything is halal. Sehinggalah Nabi Muhammad lahir tuan-tuan. Ketika inilah Allah sallallahu alaihi wasallam, barulah bumi ni kembali bercahaya. Kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey tuan-tuan, saya nak tutup dah ni. Kelahiran Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey, tadi saya kata apa? Kehidupan berhala bermula di sini. Sebab nabi tak ada. Okey, ketika nabi ada tuan-tuan, okey, berlakulah dakwah Rasulullah. Okey, fasa ni dipanggil fasa dakwah Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Fasa dakwah Rasulullah. Selama berapa tahun tuan-tuan? Selama 63 tahun. Saya ringkaskan, sehinggalah pada usia pada tahun 622 Masihi, maka berlakulah kewafatan Rasulullah. Okey, muslimin dan muslimat rahimakumullah. Bila berlakunya kewafatan Rasul tuan-tuan, fasa selepas ini apa berlaku? Fasa selepas inilah yang menjadi tajuk utama kita. Oh dia, tajuk duk tang ni. Ni hanya bunga-bunga saja nak sampai ke sini. Ni tajuk utama. Nampak sangat kena sambung. Macam saya kata, setiap kali main kuliah masjid ni, confirm tak habis punya. Itu marketing sebabnya. Okey. Fasa ini disebut sebagai apa? Inilah fasa akhir zaman kita. Sallallahu alaihi Muhammad. Fasa akhir zaman, duduk kat sini. Bila Nabi Muhammad SAW wafat tuan-tuan, apa yang berlaku? Zaman ini diulang kembali. Ni, zaman ni dengan zaman ni was repeating. Apa maksudnya? Sama. Tak ada nabi, sesat, bergaduh, kecam, kata kat orang, sama menyaman. Zaman sini tak ada nabi, lagi kata kat orang, sallallahu alaihi Muhammad, pecah ke pula kepada apa? Akidah. Lepas tu akidah apa? Syiah lahir. Apa lagi? Wahabi. Habis dah aku malam ni. Habis dah ustaz, habis. Kena tahan dah kat luar tu, okey. Sallallahu alaihi Muhammad. Apa lagi? Qadariyah, Batiniyah, Fatimiyah.
Mu'tazilah, qasidah jalan dah. Ah, tu nampak kuih merapa tu. Nampak sangat lapak lah. Okey, kenapa tuan-tuan benda ni lahir? Yang pertama sebab Nabi tak ada. Satu. Yang kedua sebab dia, ingat tak tadi saya kata Yahudi tu? Yahudi dia menggunakan divide and imperialisme. Tujuan dia apa? Islam takkan jatuh dengan senjata. Islam akan jatuh dengan perpecahan. Yang pertama, nak pecah umat Islam, kena pecah akidah. Okey. Bila pecah akidah, 73 pintu. Ustaz nyanyi pula, kena kecam pula ni. Sedangkan itu bukan lagu, itu adalah hadis. Cuma dinyanyikan dalam bentuk lagu oleh Datuk M. Nasir. Umat Islam terpecah kepada 73 akidah. Sedangkan Ahlus Sunnah wal Jamaah yang Nabi tinggal itu, sallallahu alaihi Muhammad, sebab tu hari ni yang hak duk ada yang saya sebut ni, ni baru yang kita sempat sebut. Sallallahu alaihi Muhammad. Semua benda ni yang geng Syiah ni adalah poin dia akidah. Bila akidah tak sama, kumpul syariat, ibadah, fiqh, syariah, adab semua tak sama. Kita akan berbeza pandangan bila akidah kamu tak sama. Nampak tak? Di belakangnya adalah Yahudi dan juga Israel, Inggeris ataupun Nasara. Antara dia tuan-tuan, contoh saya kata akidah, kita ambil contoh Syiah. Tadi nak stop dah. Naik balik. Ya. Yeah. Siapa dah pengasas Syiah? Abdullah bin Sabah. Okey. Abdullah bin Sabah ni siapa? Yahudi. Sallallahu alaihi Muhammad. Akidah yang kedua yang berada selepas zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada zaman 1700 adalah Muhammad bin Abdul Wahab. Okey, nama dia Wahabi. Alang-alang kena kecam, baby. Okey, siapakah belakang Wahabi ini tuan-tuan? Yahudi. Dan juga Nasara, kita kata Inggeris lah. Nasara. Yahudi dan juga Inggeris, namanya Mr. Hamper, British spy. Ini semua ni fakta sahih. Dan kenapa tuan-tuan berlaku satu usaha jasad Nabi Abu Bakar Siddiq, Saidina Umar pernah dibongkar untuk dibawa diubah ke Baqi'. Sebab tu tinggalan-tinggalan Rasulullah sebahagiannya berada di Museum Tok Kapi Istanbul. Pasal apa tak ada dekat Madinah? Sebab kalau tidak kena kerajaan Turki Utsmaniyah, maka barang Nabi dah habis kena. Kenapa? Ni geng-geng ni. Ni terutamanya. Dua geng ni, SW. Untuk mengurangkan dikecam, kita gunakan bahasa kod rahsia SW. Boleh? Ustaz, tak takut kak? Buat teruk ya. Okay? SW ni menyebabkan barang Nabi telah dicuri dan jasad Nabi pernah nak dikasari serta dicuri. Maka Sultan Abdul Hamid II, dia buat rel kereta api daripada Turki Istanbul. Tuan-tuan pergi dekat Madinah, tuan-tuan bagi tahu ke Tok Arab tu kat Mutawif, pergi dekat Museum Ambariyah. Tuan-tuan akan nampak museum dan juga stesen kereta api Madinah yang sangat unik. Tak sama macam binaan di Madinah, tapi seolah-olah tuan-tuan berada di Turki. Depan Museum Ambariyah, tuan-tuan nampak masjid Turki di Madinah. Blue Mosque tu, macam Blue Mosque, kan Masjid Madinah kan dia ada Masjid Arab kan, Haramain ada trademark dia. Tapi tuan-tuan pi Museum Ambariyah, tuan-tuan jumpa satu masjid tu tak sama design dia di Madinah. Seolah-olah tuan-tuan berada di Turki. Dan namanya Masjid Turki, depan Museum Ambariyah. Bukan museum, sorry. Sekarang jadi museum. Dulunya adalah stesen kereta api. Kereta api inilah yang digunapakai oleh Sultan Abdul Hamid II pada 1876 sehinggalah 1909 diangkut bawah rambut Nabi, jubah Nabi, jubah anak Nabi, dibawa manuskrip, tongkat-tongkat Nabi. Daripada Madinah ke mana? Ke Istanbul untuk diselamatkan daripada cubaan Syiah dan Wahabi. Sebab tu bahayanya pengaruh sallallahu alaihi Muhammad. Tuan-tuan, kat mana nak stop kat mana ni? Okey, saya stop sampai kat sini saja. Akidah, Allahumma salli alaihi Muhammad. Maka akidah umat Islam sekarang dipecah, di divide dan di imperialisme kan. Sebab tu tuan-tuan, kenapa Melaka jatuh?
pada 24 Ogos 1915 sebelah, tujuannya bukan kerana emas, bukan nak bolot apa rempah ratus. Dalam buku sejarah Portugis, Alfonso de Albuquerque main Melaka sebab emas. Itu semua tu poyo semua. Atas kertas. Hakikatnya adalah divide and imperialisme, misi untuk mengkristiankan tanah Melayu. Dan setelah Portugis pi, tuan-tuan, yang kekal sampai sekarang, sekolah, mantega, kereta, itu semua bahasa Portugis. Dan kita guna. Sallallahu alaihi wasallam. Dan hakikatnya sebenarnya roh penjajah masih bersama kita. So layakkah kita merdeka? Oi, tiba-tiba tajuk masuk tajuk merdeka. Sebenarnya kita tak merdeka bagi saya. Sebab kesan-kesan, sebab tu Portugis tinggal, sistem dia tinggal. Jasad dia pi, sistem dia tinggal. Kita maaf cakap, sistem pendidikan kita sebahagiannya ada dipengaruhi oleh sistem Portugis. Contoh St. John. Portugis. Kerana benda ni sensitif nak sebut, sebab saya pun di bahagian pendidikan. Tu tanya saya, saya antara benda pertama yang saya akan hapuskan, oi, manifesto politik. Okey. St. John bagi saya tak perlu wujud sebab kita dah ada PBSM. Sebab itu adalah St. John tinggalan Portugis. Kenapa perlu mengangkat lagi figure-figure penjajah jika mengaku kita negara merdeka? Nampak tak? Sebab tu Portugis pi, dia tak kisah pun. Belanda pi, tak kisah. Sebab apa? Roh mereka masih bersama kita. Sebenarnya hakikatnya kita masih dijajah. Muslimin dan muslimat rahimakumullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kembali kita ke dalam rancangan perbincangan kita, insyaAllah. Sebenarnya apa yang berlaku sekarang ni, tuan-tuan, sallallahu alaihi wasallam. Okey, saya nak tutup kat sini ya. Zaman Nabi Ibrahim, yang lawan dia Namrud. Nampak tak? Okey, yang lawan Nabi Ibrahim adalah Namrud. Okey, saya penutup dia kat sini, tuan-tuan. Cuba tengok keterkaitan. Kita sedang mewarisi musuh akhir zaman. Okey, saya tutup kat sini. Ketika Nabi Ibrahim, musuhnya adalah sallallahu alaihi wasallam Muhammad, Nabi Ibrahim musuhnya adalah Namrud ataupun Namrud. Allahumma salli alaihi Muhammad. Fasa Nabi Musa alaihi salam, siapa musuhnya? Keturunan Namrud. Nama dia Firaun. Okey, sallallahu alaihi Muhammad. Dia mengaku Tuhan, ana rabbukumul a'la. Ini pun mengaku Tuhan juga. Okey. Fasa Nabi sallallahu alaihi Muhammad. Okey, fasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya ringkaskan, tuan-tuan. Siapa yang lawan keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad? Okey. Pada zaman Muhammad kita ada Yahudi. Okey, kita sebut nama tu ya. Namanya Rothschild. Rothschild ni siapa? Bapa pemegang Bank Dunia. Dan dia adalah keturunan Fir'aun dan juga Namrud. Itu zaman Nabi. Selepas zaman Nabi tak ada. Kini 2022. Sebut tu weh. Bagi takut sikit. Siapa yang sedang melawan kita ni? Siapa musuh kita? Musuh kita adalah keturunan daripada Namrud, Fir'aun, Rothschild yang namanya Illuminati ataupun Freemason. Apa maksud Freemason? Mason bermaksud tukang batu. Free bermaksud bebas. Tukang batu yang bebas. Dulu mereka tukang batu yang tidak dibayar gaji kepada Fir'aun. Ni zaman ni. Bani Israel lah. Yahudi ni lah Bani Israel. Daripada Mason inilah sebenarnya Allah SWT adalah perserpihan daripada Zionis. Mereka dulu kerja dengan Fir'aun. Tak puas hati, sallallahu alaihi wasallam lari ikut Nabi Musa. Bila selamat, Nabi Musa bawa, mereka tak mau follow, mereka bawa diri. Keturunan inilah yang lahirnya, kami nak buat dunia ni tak ada Tuhan. Maka macam mana nak buat? Kamilah tukang batu yang nak bebaskan diri daripada sebarang pemahaman agama. Maka kita sebut sebagai Freemason. Dan sekarang Freemason ini yang sedang berjalan dalam negara, dalam pemimpin, sultan, semua ada roh-roh Yahudi, Fir'aun, Namrud. Maka sebenarnya kita mewarisi proses penentangan dan peperangan sejak zaman Nabi Ibrahim lagi. We are sharing the same enemy from the same generation. Jadi sekadar itu yang dapat dikongsikan, tuan-tuan. Allahumma salli alaihi Muhammad. Mudah-mudahan apa yang saya share ni memberi satu kekuatan dan persiapan kita untuk kita menghadapi hari kemudian
yang penuh menguji keimanan Sallallahu Alaihi Muhammad. Kalau ada ruang dan peluang, mungkin kita akan sambung sikit lagi Sallallahu Alaihi Muhammad. Bagaimana nak buat ni? Kita kata hari akhir zaman ni. Okay, kita berada di fasa akhir zaman dan macam mana nak berhadapan dengan musuh, kita nak kenal siapakah musuh kita yang sebenar dan siapa yang sepatut kita lawan. Bukan hampa duk lawan sesama, beza fahaman. Ini kata bid'ah, hatu kita tak bid'ah. Bukan masa dia. Hampa tahu tak musuh hampa siapa? Hampa tahu sepatutnya hampa kecam siapa? Hampa dibunuh siapa? Hampa lawan siapa sepatutnya? Kita lah ni tak kenal musuh. Hak sepatutnya hampa kawan, hampa lawan. Yang sepatutnya hampa lawan, hampa kawan. Yang ni yang jadi Islam kau jatuh. Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang terbaru nak beda. Yang hari tu crack house. Kita sebut sikit. Sallallahu Alaihi Wasallam, penutup dia. Kan berlaku proses apa? Peristiwa penghinaan Islam secara terbuka. Okey, tuan-tuan tengok Yang menghina Islam, kejadian crack house tu siapa? Orang Islam. Yang menonton siapa? Orang Islam. Yang menjadi penganjur tempat crack house tu siapa? Orang Islam. Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang mendakwa dia ke mahkamah siapa? Orang Islam. Yang membicarakan kes tu orang Islam. Yang menangkap dia orang Islam. Yang melepas dan membebaskan dia, walaupun pertama dengan jaminan, lepas tu tanpa bebas, tanpa jaminan, lepas tu sekarang dibebaskan, siapa? Orang Islam. Yang melepas dan membebas orang Islam, yang tepuk tangan siapa? Macam ni je kau hukum Islam. Oh, hampa boleh hina, hampa tangkap, hampa bebas. Oh, Islam macam ni rupanya. Itu kesimpulannya. Rendahnya nilai agama. Acah-acah street. Acah-acah, kita kata apa? Macam acah-acah syadid. Islam ni konon-konon macam tegas lah, tak boleh menghina. Tiba-tiba, hampa tangkap, lepas pasal apa? Nampak tak? Lelah kesan dia tertampar pada pipi sendiri. So hak bukan Islam tengok macam ni je orang Islam. Konon. Konon berjuang, konon, konon semua kita ni konon je. The real pejuang tu tak tahu Islam kita di mana. Ini yang saya malu sebenarnya masalah semua, dan saya takut benda tu berbalik pada saya juga. So kita ni Islam kat mana ni? Kat mana kita nak letakkan aku ni Islam betul ke ni? Kalau macam tu kita tak boleh handle, habis. Kita kata dulu berlawan sebab tak ada kuasa. Sekarang dah ada kuasa. Buatlah sesuatu kan. Tak boleh. Jadi takut dia terkait dengan politik. Walaupun kita tak ada niat macam tu. Jadi takut ada kaitan. Jadi bahaya sebab kita bukanlah penceramah politik. Tapi kok mana pun tak boleh lari. Kan kita rasa sedih. Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi sedangkan umat Islam sedang dipijak, disepak. Tuan-tuan, minta maaf salah silap. Mudah-mudahan Allah berikan saya kekuatan dan hidayah untuk kita meneruskan kehidupan ini dengan penuh SOP Allah Azza wa Jalla. Apa yang Allah buat, apa yang Allah suruh, kita tunaikan. Dan apa yang Allah suruh, kita pujuk diri untuk suka. Itulah maksud takwa. Takwa bermaksud apa? Pujuk diri untuk suka apa yang Allah suruh. Bukan hanya buat, tapi suka. Minta maaf salah silap. Aku liqaulah hadha wa astaghfirullahaladzim liwalakum. Wabilahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.